Assalamualaikum. Hai kawan-kawan. Nama saya Uthma Afan Bezawawi daripada Sekolah Kebangsaan Bukit Kuang, Kemaman Terengganu. Hari ini saya akan menyediakan burger daging kisar special. Mula-mula sediakan bahan-bahan iaitu daging kisar yang telah dimasak dengan serbuk kari, gula, garam. Sediakan burger, cheese, sos cili, mayonis, sayur, Thousand Island, serbuk lada hitam. Cara penyediaannya ialah letak daging kisar ke dalam roti. Selepas itu letak cheese. Sos tomato. Mayonis. Dan sayur. Letak Thousand Island. Dan serbuk lada hitam. Okey, dah siap. Selamat mencuba. Bye.